Saya dapat kongsi cara untuk kita register bersama Oracle Edge. Yang pertama, anda perlu klik link yang diberikan oleh ID anda. Seterusnya, anda isikan nama anda seperti di dalam kad pengenalan anda, nombor telefon anda, email anda. Klik di sini dan just tekan continue. Seterusnya, masukkan nombor PIN yang berada di dalam email anda. Selepas itu, anda akan dapat email daripada Oracle Edge. Seterusnya, anda pergi dekat email anda dan klik untuk anda verify anda punya email. Ya, masukkan email anda dan juga password. Dan password ini terdapat di dalam email anda yang tadi. Lalu, anda login ke dalam portal anda. Anda perlu verify account anda terlebih dahulu. Mudah caranya, yang pertama, anda perlu upload kad pengenalan anda di bahagian hadapan sahaja. Yang kedua, anda perlu upload driver license ataupun bill utility anda. Dan yang ketiga, anda perlu upload gambar anda selfie bersama kad pengenalan anda.